Ustaz Jafri hmm. Abu Bakar Mamodis aku pendakwah yang tak asing lagi di tiba, al Hijrah. Okey jadi ustaz hari ini tajuk kita adab ketika hadapi musibah ya. Yeah. Eh? Kita nak kaitkan sedikit dengan pandemik COVID-19 kan. Betul. Sekarang ni kita tahu uh, setiap setiap daripada kita pastinya akan ditimpa dengan ujian, yeah. musibah dan sebagainya yeah. dan mungkin dalam situasi sekarang ini mm. ada di antara kita yang yang uh, terjangkiti daripada yeah. virus COVID-19 dan yeah. mungkin kita bagaimana untuk kita nak memberi respon kepada mereka yang dijangkiti ini yeah. supaya yeah. mereka ini tidak rasa diabaikan ataupun Betul. disisihkan sebab benda ini agak sensitif ustaz Betul. dan sebenarnya dalam dalam Islam sendiri kita tekankan begitu banyak adab setiap nak baca Quran sendiri pun, pun ada adabnya so, masuk rumah pun ada adabnya begitu tanda juga sebab ada ah ha, kan ustaz tadi yeah, mungkin ustaz boleh boleh kongsikan tapi sebelum tu hmm. kita nak tabur dulu Tabur dulu surah ini nak tabur Silakan. ya ah ha, tabur pula Tabur laju ustaz ha, laju dia kena kecap cepat sikit bismillahirrahmanirrahim yeah. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wal ala umuri dunia waddin Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumid amma ba'du terima kasih kepada host uh, um, TV Al Hijrah assalamualaikum pada pagi ini uh, Raja, Raja Sofi yang Uh, sentiasa isyukumah bersama dengan saya. <tulah> <tulah> Alhamdulillah. Uh, ini macam uh, matching sikit dalam ni. Dan Allahumma salli ya. ala si Muhammad. Uh, seluruh uh, para penonton uh, TV Al-Hijrah yang saya kasihi dan saya hormati. Demikian juga kepada sahabat-sahabat yang menyaksikan melalui uh, siaran langsung di uh, page uh, TV Al-Hijrah. Dan ya. uh, saya dengan rendah hati minta supaya kita boleh kongsikan ilmu kita pada pagi ini kepada sahabat-sahabat kita yang lain Betul. klik share sebab kalau maksud Muhammad, perbincangan kita pada pagi ini sangat menarik. Saya rasa lah ya, dengan tajuk yang diberikan kepada kita bila kita dapat tajuk itu kita rasa oh best ni sebab mm -hmm. apa? Sebab uh, kita biasa bercakap tentang musibah dan wabak pada setiap hari. Betul, tetapi betul. kita terlupa nak bincang tentang apakah adab kita ketika kita berhadapan dengan musibah mm -hmm. atau wabak yang sedang berlaku sekarang ini. Mm -hmm. Bukan sekadar adab bila kita ditimpa musibah kadang-kadang surrounding kita ada saudara-saudara kita di sekeliling kita yang turut ditimpa musibah Betul. bagaimanakah adab kita untuk kita berhadapan dengan mereka ya. nah itu pun satu benda yang kita kena bincang yang boleh kita bincangkan pada pagi ini mm -mm. dan bagi saya di satu perkara yang sangat penting sebab Betul. kita memang duduk dalam situasi ini Betul. ini waktu yang kita nak praktikalkan apa yang telah diajarkan dalam agama mm -mm. bila situasi disebut sebagai situasi berada dalam wabak ataupun ujian daripada Allah SWT pada ketika ini. Ya. Dan kita mentadabur ayat bukan mentabur ayat Allah, kena lagi. Ha kena lagi. Kan bukan menabur Allah ayat tapi mentadabbur ayat. Surah At-Taubah ayat ke-51. Ya. Uh -huh. Allah menyebutkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa alallahi fal yatawakkalil mu'minun sadaqallahul azim katakanlah yakni wahai Muhammad mm -mm. tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan Allah bagi kami dialah pelindung yang menyelamatkan kami yeah. dan yakni dengan kepercayaan itu mm. maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman bertawakal. Sadakallahu alazim. Jadi kita petik apakah perkataan ulama-ulama mufassirin tentang ayat ini? kita memetik dalam kitab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Allah berfirman, "Qul", katakan. yani, hai Muhammad, katakan kepada mereka. Kata apa? lain yusi bana illa ma kataballahu lana sekali-kali tidak akan menimpa kami melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada kami dengan maksud kami sepatutnya meletakkan diri di bawah kehendak dan kekuasaan Allah SWT Tak ada apa yang akan jadi dalam hidup Melainkan benda itu telah tertentu dah kepada betul, kita betul. Macam mana kita nak letak dalam hati kita ni subhanallah Apa sahaja yang jadi dalam hidup kita Semuanya dalam pengetahuan Allah Semuanya dalam susunan Allah bila kita letak apa pun yang berlaku dalam hidup kita bahawa semua ini dalam susunan dan kehendak Allah maka kita akan hilang rasa uh, sakit hati, rasa rendah diri, rasa kenapa aku dijadikan macam ni. Dia panggil tidak ada redha. <Sess> Kenapa ya, kita masyarakat. tidak ada redha sedangkan oh. benda itu telah tertentu oleh Allah? Betul. Kita bila siapa Allah ni masya-Allah yang kita meletakkan seluruh kepercayaan kita hmm. kepada Allah. Kita beriman, kita mengaku kata kita beriman kepada Allah, ya. kita mengaku bahawa Allah kita Allah tahu segala apa yang Allah berikan kepada kita. Kita tahu juga bahawa tidak ada uh, uh, tidak ada manusia yang menyayangi manusia yang lain melebihi daripada Allah menyayangi seorang manusia. Allah. Seorang ibu sayang kepada Allah. anak dia Allah sayang kepada hambanya lebih daripada seorang ibu sayang kepada anak. Hmm. Kita percaya yang tu. Tetapi bila Allah takdirkan sesuatu kepada kita, kita tak boleh terima. Betul. Betul. Ya, jadi Allah sayang semak. Jadi ayat ni kata apa? Lain yusibana illa ma kataballahu lana. Tidak akan menimpa sesuatu atas sesiapa pun ya. kecuali perkara yang telah ditetapkan oleh Allah kan. kepada dia. Maka letak lagi satu, sambung di hujung dia. Ya. Huwa maulana. Dialah pelindung kami. Allah itu pelindung kami, tempat kami berlindung. Dan wa'allahi falyatawakkalul mu'minun dan hanya kepada Allah orang-orang yang beriman sepatutnya bertawakal, yakni letak diri, angkat tangan kami bertawakal kepadamu ya Allah. Engkaulah yang mencukupkan kami ya Allah. Engkaulah sebaik-baik pelindung kepada kami. Jadi subhanallah Tuan-tuan tengok sekuens dia cantik saja Allah susun hmm. dalam ayat ini Yang pertama Allah beritahu saling Allah si Muhammad Bahawa apa saja yang jadi dalam kehidupan kita Semua dengan kehendak Allah Bila semua dalam kehendak Allah saling hmm. Allah si Muhammad Allah Masalah Muhammad kita tahu waktu tu Allah yang menyusun kehidupan kita Allah yang meletakkan semua takdir apa yang akan berlaku dalam kehidupan kita maka di sana kita letak apa kita kata balik kita sebut balik tidak ada yang melindungi melainkan Allah yang melindungi. Mm -hmm. Kalau apa pun nak jadi, apa pun yang berlaku, semua dalam perlindungan Allah dan kita mengharapkan Allah melindungi kita dan mm. meletakkan kita subhanallah tidak membebankan kita dengan sesuatu yang tidak mampu untuk kita pikul. Mm -hmm. Kemudian mm -hmm. kita apa? Kita bertawakal balik kepada Allah. Yeah. Kita tahu bahawa Allah yang memberikan kecukupan kepada kita dan Allah lah sebaik-baik pelindung. Itu eh uh, tadabbur daripada ayat yang uh, kita nak bincangkan mm -hmm. pada pagi ini yeah. uh, surah at-taubah surah ke-9 mm Hmm ayat ke-51 wallahu a'lam ah, okey ha, dia okey tadi saya nak bertukar sikit muka surat 195 tadi ya ha, yeah. ah, jadi sama-sama boleh kita rujuk oh, okay. balik kan sama-sama mm -hmm. kita check balik kadang-kadang ustaz kita tengok tapi kita tak faham kita tak mendalami tak ber, Betul. tak tadabbur surah mm -hmm. tu kan jadi kita macam baca orang kata uh, sepitas selalu macam so, tu okay. tapi tak memahami kan Tapi mm. ah, tapi insyaallah hari ini kita berkongsikan dengan lebih dalam lagi jadi kita kaitkan dengan topik dan situasi kita sekarang ini supaya kita sama-sama dapat memahami insyaallah insya okey okay. saya okay. ingin menyucapkan buat terima kasih juga kepada anda semua yang konsisten di Komah, ada yang share dekat kita uh, daripada Facebook TV Al Hijrah. Mm. Uh, ramai menonton hari ini. Assalamualaikum semua dan ada juga uh, cakap Uh, Puan Murni Ismail Ada hmm. juga Ida Noshima Jamaliah Epistom Madura Haji Mat Muda Masya Allah Assalamualaikum semua Ros Shita Jamilah Abdul Karim Ramai juga kita punya top fan Top oh, fan yang top turut fan, menonton eh. oh, okay. Masya Allah Terima kasih Dan sama-sama kita kongsikan lagi uh, Ilmu hari ini Supaya dapat ramai lagi yang menonton kita Walaupun mungkin tak sempat sekarang Nanti-nanti hmm. pun sempat Betul. juga kan, Boleh tengok balik kan Insya Allah okay. Dan Ustaz kita berbalik kepada okay. soalan kita kan Hmm. Jadi bila kita uh, tahu mungkin ada seseorang jiran kita dan sebagainya yang menimpa musibah. Okay. Jadi dalam Islam pun hajar kita bagaimana untuk kita menerima keadaan itu kan. Yeah. Apa antara adab yang perlu kita lakukan supaya kita nampak nampak beradab dalam masa yang sama berilmulah sikit ya, maksudnya betul. tak adalah macam kita kan kadang-kadang hmm. dia bukan jadi macam beradab jadi macam macam bawang ustaz yalah, yalah. Ha, kan? oh. jadi kita sebenarnya sebagai sebagai seorang jiran tu mungkin prihatin betul. tetapi macam tak tahu caranya okay. dalam Islam bagaimana guideline-nya supaya kita dapat orang kata dapat dapat mengikut adabnya dalam Islam dalam masa yang sama tidak menyakiti hati jiran kita okey baik Bagus ni soalan ni. Soalan ya. ni memang bagus. Ni soalan dia taraf-taraf -tara SPM je soalan dia. Oh, bertaraf <laughs> SPM je <laughs> ya, ya. Jadi, Al-Hajzi Ahmad, a, ya. aja uh, Sofi, uh, sahabat-sahabat yang menyaksikan melalui uh, kaca TV dan hmm. melalui page, a, Al-Hajzi Ahmad, dalam Islam ni kita ni Islam ni sempurna, Islam ni cantik, ya, ya. Islam ni syumul. Hmm. Al-Hajzi Ahmad dan diajarkan dalam uh, Islam ni banyak adab Mm -hmm. Sebab tu orang Islam patutnya jadi orang yang paling beradab, beradab kan paling mm -hmm. beradab adab ni Allah susun sehingga bayangkan nak masuk tandas pun ada adab betul bukan sekak nak masuk tandas duduk dalam tandas seorang-seorang pun ada adab ada adab, adab subhanallah sangat tuan-tuan dan Allah musta'iz jimat apatah lagi bila keadaan kita berkomunikasi dengan manusia yang lain yeah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut innallaha katabal ihsanu ala kulli syai sungguhnya Allah telah mewajibkan ihsan atas setiap perkara Setiap perkara yang maksud Allah SWT, ihsan ni apa? Ihsan ni kita nak mudah faham kalau ihsan dalam muamalah mm -hmm. uh, ialah kita meletakkan diri kita di tempat orang tu. Mm -hmm. Dan kita tahu macam mana kita nak nak deal dengan mm -hmm. dengan seseorang. Mm -hmm. Kalau kita tak suka disakiti, orang lain pun tak suka disakiti, maka Betul. jangan menyakiti hati orang. Mm -hmm. Kan? Betul. Kalau Betul. kita tak rasa tak suka orang cakap benda yang eh, sakit hati maka kita jangan sakitkan hati orang. Betul. Kalau kita tak suka orang jerit-jerit kita kita jangan jerit jerit orang macam itulah keadaan ya. Mm -hmm. Nak faham macam mana ihsan dalam muamalah kita sesama manusia ni. Yeah. Tapi apatah lagi bila seorang itu berhadapan dengan musibah. Yeah. Ada adab-adab uh -huh. uh -huh. yang perlu kita uh, buat ataupun kita laksanakan mm -hmm. bila kita mendengar berlakunya musibah. Mm -hmm. Sama ada kita di tempat musibah ataupun orang lain mm -hmm. saudara kita yang ditimpa musibah. Yang pertama tuan-tuan Allah مصلي عليه สม mengucapkan uh, istirja. Apa dia istirja tu eh? Istirja ni mm -hmm. tahu tak apa istirja? Istirja ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna oh, tu uh. kan. Uh, Allah sebut dalam Quran surah Allah مصلي Al-Baqarah uh, 155 156 Allah sebut walanabluwannakum bi syai'im min khawfi wal ju'i wa naqsim min al amwal wal anfus was samarat wa basyir as sabirin alladziina idza asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un surah al-baqarah ayat 155 156 Allah sebut demi sesungguhnya kami akan menguji manusia sallallahu alaihi wasallam kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, dengan kelaparan dan kekurangan daripada harta benda dan jiwa serta hasil tanam-tanaman. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Okay. Siapa orang sabar ni bila ditimpa dengan ujian macam ni? Mm -mm. Allah sebut, iaitu orang-orang yang berkata apabila mereka ditimpa musibah, ditimpa sesuatu kesusahan, mereka berkata, qalu Inna lillah wa inna ilaihi roji'un Sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah Dan kepada Allah jualah kami kembali Pada ayat ini Allah memberikan khabar bahawa ya. dia akan menguji hamba-hambanya dalam macam-macam keadaan. Mm -hmm. Masing-masing akan dapat ujian-ujian masing-masing. Mm -hmm. Allah rabbia Allah sebut macam mana kamu mengatakan kamu beriman sedangkan kamu belum diuji. Mm -hmm. Tapi ujian manusia ni dia akan ikut kepada level dia. Mm -hmm. Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa wsa. Allah tidak akan membangkan seorang melebihi daripada kemampuan dia. Apa mm -hmm. yang dilalui oleh dia itulah tahap kemampuan dia. Mm -hmm. Kadang-kadang kita pula berasa macam ya eh, kenapa lah berat sangat? Kenapa berat sangat. Kenapa orang lain tak kena macam aku? Padahal itulah level dia. Mm -hmm. Kenapa dia rasa berat? Sebab imannya kurang, bukan sebab dia tak mampu. Itu level dia. Tetapi mm -hmm. imannya untuk berhadapan dengan suasana tersebut kurang, sebab tu dia rasa ujian tu berat untuk dia. Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kesemua ini akan mendapat pahala dan ganjaran. Setiap orang yang diuji bukan ujiannya sia-sia, tetapi ada ganjaran, ada pahala ada hikmah yang Allah sembunyikan Allah berikan seandainya mereka bersabar terhadap ujian tersebut ha, cara mereka hmm. nak tunjukkan kesabaran itu apa dia kata Allah Musalli Azmat ulama Allah Musalli Azmat mereka mengucapkan istirja yakni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sebagai bukti mereka orang yang bersabar dan orang yang bersyukur daripada ikrimah Nabi bawa satu hari pelita Nabi Sallam terpadam. Okay. Malam tu tiba-tiba pelita terpadam. Mm -hmm. Kalau kita macam blackout lah, tiba-tiba uh -huh, perlu okay. blackout kan? Uh -huh. Tahu tak apa-apa Nabi kata apa? Nabi kata terus saja keluar daripada perkataan Nabi Inna Lillah wa Inna Ilaihi raji'un. Lalu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kemudian dikatakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adakah ini juga dianggap musibah wahai Rasulullah dan Allah sebut tadi kan Allah kata apa kalau berlaku musibah kata inna lillahi dia tanya adakah ini juga musibah ya Rasulullah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ya setiap yang menyakiti orang beriman itu dianggap musibah jadi bila bila jumpa aja benda-benda yang macam ni, apa saja benda yang kita rasa macam susah pada kita. Hatta ulama kata sehingga tali kasut terputus pun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau orang Melayu kata apa? Ninggai dah siapa pula ah, meninggali? itulah. ada ha. Ada yang tanya Adik. di Facebook ni juga. Ada yang tanya kalau cakap macam tu kan dah orang ingat meninggal pula. <laughs> macam Saya mana tu? Saya pernah mengajar Quran sekali. Uh -huh. Ada mengajar Quran. Uh, ada makcik-makcik gitu. Lepas ada seorang makcik tu kata, Ustaz boleh tak saya nak baca dulu? kita kata, boleh. Pasal apa makcik kelam kabut sangat ni? Dia kata, oh anak saya ni demam. Saya nak buat, saya nak buat bua, pergi klinik sekejap ambil ubat. Mm. Saya pun kata, inna lillah wa ida ju. Hei anak saya tak mati lagi. Dah, <laughs> <saya>. nah, sebab <laughs> kata, Sebab kan? uh, persepsi kita kan. Persepsi kan. Bukan, uh. bukan sekadar mati sebenarnya. Apa saja uh, uh. bentuk musibah yang berlaku. Katakan inna lillah wa inna ila Jadi kalau kita dengar ada ada kawan kita. Allah saudara kita tu. Ada kawan kita tu. Dia dia kena COVID nanti dah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dia sebut macam tu. Itu pesan. Yang kedua, uh -uh. bila kita berhadapan dengan suasana yang macam ni, yeah. adab dia ialah berdoa. Hmm. Doa. Doa dia satu hari Nabi SAW, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berjumpa dengan Allahumma salli ala Muhammad, Ummu Salamah. Ummu Salamah ajarkan, Nabi SAW ajarkan kepada Ummu Salamah akan doa ini, salli ala Sayyidina Muhammad. Doa apabila ditimpa musibah. Hmm. Lalu orang yang kena musibah berdoalah dengan doa ni. Hmm. Macam-macam bentuk musibah, ada yang hilang barang, ada yang hilang cincin, hmm. ada yang hilang apa, Sikit -sikit ada yang di mana. kecil-kecil benda ya, -kecil kan, masalah hmm. ada semat. Maka apa yang dia kena buat? Nabi SAW ajarkan kita berdoa, berdoa. Salih ala Lalu kata Nabi SAW, tidaklah seorang Muslim yang ditimpa musibah. Kemudian bersegera kepada apa yang diperintahkan oleh Allah berupa ucapan. Hmm. Apa ucapannya? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Allahumma Aindaka Salih ala si Muhammad Allahumma salih ala si Muhammad Eh uh, tasabtu musibati Fajurni fiha Salih ala si Muhammad Ya Allah, Ya Tuhanku Salih ala si Muhammad Di sisimu aku rela dengan musibah yang menimpa aku Maka gantikanlah Kata Nabi Sallallahu Alaihi salih ala si Muhammad Allahumma salih ala si Muhammad sallial azmat wa Allahumma sallimat wa adahu khairan minha dan gantikan sallial la si kepadaku dengan yang lebih baik demikianlah Allahumma salli ala Sayyid Muhammad Doa yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW Ya Allah mudah faham macam inilah Kita cakap dalam bahasa Melayu lah senang sikit Ya Allah ya Tuhanku Salli ala ya. Sayyid Muhammad Kurniakan kepada aku pahala Daripada apa yang menimpa aku ini Dan gantikan kepada aku dengan yang lebih baik Nah tu Kau tak hafal dalam bahasa Arab tu panjang uh -uh. sangat Jadi kita baca dalam bahasa Melayu Salli ya. Allah Sayyid Muhammad Ya Allah, kurniakanlah pahala kepadaku atas apa yang uh, engkau uh, uji memberi ujian kepadaku ni dan gantikanlah dengan yang lebih baik kepadaku. Ha tu. Yang ketiga, nah ini pun penting juga tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Apa dia? Jangan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jangan uh, menyalahkan takdir dia panggil menyalahkan takdir. Macam mana menyalahkan takdir ni? Sallallahu alaihi wasallam. Menyalahkan takdir ini Allahumma SWT ala sayyidina dia kata kalaulah, kalaulah. Kalaulah kalau Nabi SAW alaihi wasallam larang. Nabi kata Allahumma SWT Muhammad, "Wa in asabaka syai'un fala taqul An annifatu kana kaza wa kadza, walakin qadarlu qadrullahu wa ma syaa fa'ala fa inna law taftahu amal asyaitan au kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata kata nabi sesungguhnya kalau engkau tertimpa musibah janganlah engkau mengatakan kalaulah tadi aku lakukan begini dan begini tentu jadi tidak akan tentunya jadi begini begini tapi katakanlah sudah takdir Allah Allah melakukan apa yang dia kehendaki hmm. kerana sesungguhnya kata kalau itu membuka kepada amalan syaitan. Hmm. Ha hadirin muslim. Jadi Allah salli ala sayyid Muhammad, Allahumma ala sayyid Muhammad, hmm. kata Imam Nawawi uh, menukirkan pendapat al Ia dalam mengatakan perkataan kalau yang ditegak itu dia kata takut tercetus dalam hati seseorang perasaan menentang takdir yang dibisikkan oleh syaitan. Jadi dalam saya cuma tuan-tuan jangan jangan sebut kalau kata. Betul. kalaulah aku tak pergi kat situ, Kalau kalaulah aku tak duduk dalam grup tu, kalaulah aku tak buat macam ni, kalaulah aku tak buat macam tu. Ah subhanallah saya Tapi kata, kata apa? Ini semua sudah takdir Allah Subhanahu Kita bukan tahu. Betul. Salih Allah kita tak tahu. Kita duduk dalam ramai-ramai itu mana kita tak tahu. Kita tak tahu siapa-siapa yang ada dekat situ kita nak, kita nak buat urusan kita kita nak buat kerja kita. Mm -mm. Tak tak boleh sampai bila pun nak berkurung dekat rumah nak kita nak kena cari rezeki anak-anak kita nak makan keluarga kita mm. nak makan. Mm -mm. Kita terpaksa betul. juga untuk keluar ada yang pergi berniaga ada yang pergi kerja sebagainya. Kadang-kadang tiba-tiba -kadang, eh, dia terkena. Mesti kata yeah. apa? Mm -mm. Kalau aku tak pergi kerja hari tu, kalau aku tak masuk dekat tempat tu, kalau aku tak pergi shopping, kalau aku tak pergi beli barang tersebut, kalau tak betul buat Banyak betul kalau dia. Banyak betul kalau oh. dia tu kan. Jadi subhanallah saya semai perbuatan-perbuatan yang demikian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ulama seolah-olah dia menyalahkan takdir yang berlaku pada dia. Ah ha, tu kita kena ingat insyaallah jangan sebut benda jadi tiga benda kita sebut tadi ni ya. jadi antara adab dia yang pertama kita mengucapkan uh, inna lillahi wa -ja inna wa -ja yang Cukur, kedua kita membacakan berdoa. doa uh -huh. yang ketiga ialah salat al al-hamd kita menyalahkan menyal jangan menyalahkan takdir dengan kata kalau, kalau Allahuakbar. Allah okay, Jadi ustaz, tadi uh -uh. kan ustaz ada ada tinggalkan dengan tiga perkara yang yeah. penting yang uh -huh. perlu kita ingat sekiranya uh, menghadapi musibah dan sebagainya kan. Antaranya yang penting adalah kita kena uh, kita kena ucapkan uh, inna lila wa inna okay. ilaihi raji'un dan kemudian kita kena berdoa doa. dan kemudian kita kalau boleh kita jangan menyalahkan takdir menggunakan perkataan kalau, kalau tadi. Waktu. Tapi doa tadi ustaz boleh tak ustaz ulang? Uh. Tadi macam kurang jelas sikit. Okay. Ustaz. Ah. Boleh? Ya? Ada yang tanya tadi tu. Uh -uh. Okey. Baik Allahumma sallallahu tuan-tuan, tuan-tuan boleh, tuan-tuan dia punya, kalau tuan-tuan nak cari dekat dalam uh, internet doa ni, tuan-tuan cari doa Umus Salamah. Umus Salamah? Doa, doa Umus Salamah. Umu Salama. Kisahnya uh, Nabi SAW yang ajarkan uh, doa ini kepada Umus Salamah, Umus Salamah uh, suaminya Abu Salamah. Uh, jadi Abu Salamah ni telah syahid dalam uh, peperangan dan ummu salama sangat menyayangi kepada Abu Salamah. Oh. Abu Salamah Abu Salamah ni handsomenya dengan segaknya dengan, mm -hmm. dengan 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 dia sangat sayang kepada Abu Salamah ni. Perjuangan dia kan dia orang pun sama-sama hijrah daripada Mekah InsyaAllah. sampai ke Madinah sebagainya terpisah dan sebagainya. Tiba-tiba mm -hmm. Abu Salamah syahid. Bila Abu Salamah syahid dia rasa sedih. Mm -hmm. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan doa ni kepada dia mm -hmm. dan dia beramal dengan doa ni. Apa doa dia? Mm -hmm. Allahumma indaka ahtasibu musibati fajurni fiha wa abdilli biha khairan minha Nah tu doa dia salih hmm, ada semat si dia okay. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma indaka ahtasibu musibati fajurni fiha wa abdilli biha khairan minha maksud dia apa maksud dia allahumma salli ala sayyidina muhammad uh, allahumma salli ya allah aku hanya menghitung pahala musibah ini di sisimu dan berikanlah kepadaku pahala itu Dan gantikanlah aku Dengan sesuatu yang lebih baik ha, saya simak. Hadis riwayat Abu Daud Jadi Allah SWT khidmat. Dan takdir daripada doa tu Apa yeah. yang berlaku kepada Umar Salama mm -mm. Dia mendapat ganti Abu Salama Siapa ganti Abu Salama? Mm -mm. Rasulullah SAW sendiri Sebagai suami kepada uh, Umar Salama Itulah itulah doa dia Tuan-tuan boleh search Dekat dalam Tuan-tuan uh, boleh rujuk kepada Fazil atau Syekh Uh, al ustaz uh, doktor google lee ah, google <laughs> Tunggu, lee itu dia dari google ini macam Dia <laughs> tulis kat situ doa umur salama Umu insyaallah dia akan keluar doa tu dan tuan-tuan hmm. boleh amalkan doa tu bila Allah. ditimpa musibah pastinya doa ada ya. setiap takdir Allah tu tak ada yang sia-sia pastinya betul. ada ganjaran yang lebih baik dan lebih besar mungkin sekarang ni kita ada plan tertentu tapi Allah hmm. akan gantikan dengan yang lebih baik Betul. ha kan? hmm. Okay, dan saya hmm. nak petik uh, soalan daripada facebook tadi uh, daripada nuraini Muhammad jafar Okey soalannya jika seorang non muslim meninggal apakah uh, boleh kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yeah. mm. boleh ke ustaz ke macam mana bagus soalan tu bagus soalan tu <laughs> common question sebenarnya mm -hmm. boleh tak kita nak ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kepada uh, apa ni boleh kita mendengar adanya orang uh, bukan Islam yang telah meninggal dunia yeah. maka kita boleh mengucapkan okay. Lillah wa inna ilaihi rajiun sekadar itu sahaja. Okay. Tidak ada doa-doa yang lebih ada pula doa. Oh. Ada kadang-kadang kita menggunakan perkataan rest in peace. Nah kita hmm. guna RIP hmm. kan rest in peace. anu guna-guna digunakan. Ustaz macam boleh baca fikiran saya. So, boleh baca. Ha. Dia ada wave, dia Ituh ada wave. dia. dia. <laughs> <laughs> Jadi salih balas Muhammad, salli uh, musta'iz Muhammad, rest in peace. Maksud kita mendoakan kesejahteraan kepadanya. Boleh. Dia bercanggah pula dengan apa yang Allah ceritakan oh. tentang orang, -orang yang ber, orang orang yang tidak beriman. Mm -hmm. Apabila dia kembali ataupun dia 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 dia, dia, dia uh, meninggal dunia maka ada perkara-perkara tertentu ataupun azab tertentu yang telah disediakan. Okay. Jadi kita pula mendoakan kesejahteraan jadi bercanggah takat situ. Okay. Maka apa yang okay. boleh kita katakan? Uh, apabila kita mendengar adanya kematian daripada saudara ataupun sahabat-sahabat kawan-kawan kita ya. yang belum Islam, senyala sesiapa yang, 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 yang bukan Islam, kita boleh kata inna lillah wa inna ilaihi rajiun sekadar itu saja. Ha, sebab Okey. itu salah satu bentuk musibah mungkin kepada keluarga dan sebagainya. Ya. Kan, ada pun yang masih hidup, kita boleh berterusan mendoakan hidayah untuk mereka. Da, kalau ada kawan-kawan kita yang belum Islam doa apa ya Allah berilah hidayah kepada dia. ya Allah ya Allah jadikanlah dia orang Islam ya Allah ya Allah masukkan ke hidayah kepada dia doa aja doa aja mana tahu satu hari Allah bagi hidayah kepada dia untuk dia hmm, masuk betul, Islam betul. kan tapi kalau dia dah meninggal dah ada habis tak boleh buat apa dah hmm, hmm. sebab tak ada lagi urusan hidayah selepas daripada tu okey sekalikan so, kadang kita kan macam menggunakan uh, yalah rest in peace lah sebab hmm. tak tahu nak menggunakan perkataan yeah, apa yang lebih yeah, sesuai yeah. kan ha. tapi sebenarnya tak digalakkan Ustaz. Eh. Ya. Kalau boleh elakkanlah. Eh. Elakkan. Ya. Cuma sebutnya, itulah, sebutnya uh, lah, cuba itu lah. Sebutnya elak macam mana. Itu yang Lepas terbaik. Tu, uh, kemudian kita beritahu kat keluarga dia, sabarlah. lah. Hmm. Ha, macam itulah. dengan, dengan perkara ini. Hmm. Dan uh, macam itulah. Sekadar, -sekadar itu saja. Nah, doa lebih-lebih ya. pun tak boleh. Betul, betul. Uh, sebab dia bercanggah dengan apa yang Allah sebutkan dalam Quran. InsyaAllah. Hmm. Okey. Dan uh, Ustaz, seterusnya. Uh, firman Allah SWT dalam surah Ashurah ayat uh, 30. Yeah. Dan apa jua menimpa kamu daripada sesuatu kesusahan mm. atau bala bencana Maka ia disebabkan apa yang kamu lakukan Dari perbuatan yang salah dan berdosa mm. Dan dalam pada itu Allah memaafkan sebahagian besar dosa kamu yeah. Dan ada juga setengah daripada kita menggunakan ayat ini dengan cara yang salah yeah. Mengambil kesempatan di sebalik ayat ini mm. Dan kita menyalahkan takdir Allah menggunakan setengah individu Menjadikan penyebab kepada musibah ini sebagai yeah. contoh mungkin ada yang uh, berlaku musibah dalam keluarga dan sebagainya dan, yeah. dan menunding jari kepada mereka dan sebagainya kan. Mm. Jadi sebenarnya ini kita tak boleh ambil kesempatan di sebalik uh, surah ataupun ayat ini Ustaz. Yeah. Jadi apa yang sepatutnya yang, yang kita ambil tiba daripada surah ini? Baik, Allah Maksud memang kita tengok apa yang nah. ulama sebut tentang doa tentang tentang ayat ini. Nah? Yeah. Allah sebut dalam surah uh, Ashura ayat 30, Allah kata, وَمَا أَصَوَبَكُمْ مِنْ مُصِيبَتِي فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ wa yafu an katsir dan apa jua yang menimpa daripada kamu daripada satu kesusahan ataupun yakni daripada bala bencana ya. maka ia adalah disebabkan oleh apa yang kamu lakukan hmm. yakni daripada perbuatan-perbuatan salah dan dosa hmm. dan yakni dalam pada, pada itu Allah memaafkan sebahagian besar daripada dosa-dosa kamu ya. dan dalam satu ayat yang Allah berfirman lagi walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaikum barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun surah al a'raf ayat 96 Allah kata dan yakni Tuhan berfirman lagi sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa tentulah kami akan membukakan kepada mereka pintu pengurniaan yang melimpah ruah berkatnya daripada langit dan bumi dan tetapi mereka mendustakan rasul kami maka kami timpakan kepada mereka dengan azab seksa disebabkan apa yang telah mereka usahakan ayat ini memberikan peringatan kepada kita apa yang berlaku di sisi kita ini kadang-kadang adalah disebabkan oleh ketidaktaatan kita kepada perintah Allah SWT kitalah yang membuatkan kerosakan-kerosakan ini. Kerosakan. Kalau kita tengok hari itu waktu mula-mula jadi COVID-19, hmm. dia buat kajian, datangnya daripada mana? Datangnya hmm. daripada kelawar. Kenapa datang kelawar? Macam mana boleh transmit kepada manusia apabila mereka makan kelawar-kelawar tersebut? Contohlah kan. Hmm. Saya Umar, ada yang makan ular, ada yang makan. Allah sebut Allah musta'ala sayyid Muhammadnya. Hmm. Ya Allah musta'mal apa ni? Makanlah daripada yang halal lagi. Ya ayuhan nas kuluh minat kuluh uh, hai uh, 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 manusia maka lah daripada benda-benda yang halal lagi baik. Sendiri Allah S.W.T. suruh makan yang halal, suruh makan yang baik. Allah dah tentu dah ada kadang-kadang benda-benda yang Allah haram itu mesti ada benda yang tak baik yang tersembunyi di sebaliknya. Maka bila kita bercanggah dengan apa yang Allah perintahkan, inilah yang menyebabkan wabak, inilah yang menyebabkan musibah. Tetapi dalam keadaan demikian, Allah musta'ala sayyiduna Muhammad, Allah perintah apa? Allah perintah kita untuk kita bermuhasabah balik. Dalam keadaan Allah menimpakan bala bencana itu, dia sebenarnya untuk meneguhkan kembali ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kena musibah apa kita, ya. orang beriman akan buat? Orang beriman akan akan muhasabah diri apa sebenarnya yang aku buat salah kat mana yang aku buat adakah ini berpunca daripada kesalahan aku adakah ini berpunca daripada apa yang aku telah lakukan waktu muhasabah balik dan kita buat apa kita bertaubat kepada Allah selia Allah semua melaksanakan kembali solat dengan penuh khusyuk berdoa dengan bersungguh-sungguh berzikir bersedekah dan sebagainya dan bertaubat di atas segala dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Mm -hmm. Itu yang Allah perintahkan, bukan dengan salahkan orang. Tunjuk mm -hmm. orang ni orang ni punya pasal lah. Ini orang mm -hmm. ni punya pasal. Ini kalau tak kalau gitu punya lah buat. Ni. Ha, kan, ha, kan. kan kalau ha, ni. dia ni lah punya buat. Kadang-kadang benda yang berlaku tu bukan disebabkan orang tapi disebabkan kita muhasabah diri. Mm -hmm. Ada satu kisah. Ya. Yeah. Tercatat dalam kitab uh, Ibn Qudamah Salih al-Jamat At-Tawwab Al nama kitab dia. Ya. Menarik kisah dia tahu tak? Uh -uh. Satu hari Salih al-Sayyid Muhammad uh, berlaku kemarau yang sangat dahsyat. Okay. Kemarau yang sangat dahsyat berlaku kepada kaum Nabi Musa AS uh -huh. Lalu bila kemarau ni berlaku kemarau, uh -huh. dia orang pergi jumpa dengan Nabi Musa. Dia kata, "Wahai oh, Nabi Musa, uh -huh. boleh tak minta supaya Allah turunkan kembali hujan?" dah ha, datang kembali hujan ni. Ni ramai yang dah kelaparan, ramai yang dah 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 tak apa ni dah duduk dalam kesusahan disebabkan oleh kemarau yang panjang ni. Lalu dia pun berjumpa Nabi Musa. Nabi Musa pun panggil semua apa ni kaum dia berhimpun dalam kitab tu cerita 70,000 orang. 70,000 orang berhimpun satu tempat. Dia nak buat apa ni Allah Subhanahu memohon hajat supaya Allah turunkan kembali hujan. hujan. Lalu Nabi Musa pun angkat tangan, ya Allah ya Allah engkau turunkanlah hujan ini. Kau turunkanlah hujan ini. ini kaum kau berada dalam kesusahan ini, Allah disebabkan hujan. Tiba-tiba Allah berbicara kepada Nabi Musa. Allah kata, wahai Musa, sesungguhnya ada seorang daripada kamu ni. Ini bukan ramai ni. Ada seorang ni daripada kelompok kamu ni, kelompok yang duduk dalam ni, yang dia, Allah SWT, Alaihi SWT, Allah SWT, Allah SWT, melakukan kemaksiatan selama 40 tahun. Hmm. Dalam ramai ni 70 ribu ni seorang saja seorang. Dia hmm yang melakukan kemaksiatan selama 40 tahun dan kerana dialah hujan apa ni rahmat Allah tertahan. Allahuakbar. Dia suka Allah. Lalu subhanallah Said Syamat, Batu, batu Allah kata kepada Musa kata kalau dia keluar daripada kelompok nasihat hujan kembali akan turun. Lalu Nabi Musa kata ya Allah macam mana aku nak bagi tahu ni orang ramai sangat ni. Dia kata kamu cakap je aku yang, aku yang akan sampaikan. Patut Nabi Musa pun kata wahai kaumku sekalian Sesungguhnya ada seorang daripada kalangan kalangan kamu yang istiqamah melakukan kemaksiatan selama 40 tahun dan kerana dialah rahmat Allah tertahan tak turun. Keluar daripada sini, minta dia keluar daripada sini nasi rahmat Allah akan kembali turun. Ada seorang dekat dalam tu dia rasa diri dia. Oh. Dia dia tak tunjuk orang lain. Uh -huh. Dia rasa, Ini eh, ni memang kata kat aku dah ni, ni kata aku." Sebab tu kadang-kadang kita kita dengar kuliah ni macam duk kata kat kita. Ha macam ni, seperti kata itu. Ah kata Ustaz ni mengatakan kat aku ni <laughs> Ustaz ni macam mana boleh tahu pula? dah itu disebut jalan hidayah. Jalan hidayah. Lalu subhanallah Saidina Muhammad dia rasa macam eh ni Allah duk kata kat aku ni akulah orang ni. Waktu tu dia mula dia mula sedih. Dia kata ya Allah rupa-rupanya anak-anak aku susah pasal aku. Rupanya masyarakat kaum aku ni susah terbeban dengan musibah sebab aku, kerana aku. Ya Allah Allah Mustafa Saidina Rupanya aku yang bersalah dalam hal ini. Dia muhasabah diri dia. Lalu apa dia buat? Ya Allah ampun dosa aku. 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 Dia menang sungguh-sungguh nak Dia nak keluar tak boleh. Bayangkan dia nak tiba-tiba bila Nabi Nabi Musa kata macam tu dia minta izin keluar minta minta izin dia keluar keluar ah, ha, rajin dan selamat macam dia. Macam mana pula ha, kan? Jadi dia nak keluar dia malu tapi betul, dia dia, dia, dia tobat tobat pada Allah. Tiba-tiba hujan turun. Tiba-tiba hujan turun. Lalu Nabi Musa tanya, Ya Allah, tadi kamu kata ada seorang yang melakukan maksiat dalam kelompok ni yang kerana dia hujan tak turun. Tapi aku tak nampak seorang pun yang keluar daripada kelompok ni. Tak ada siapa pun yang keluar. Salih Allah Syamad. Tapi tiba-tiba hujan turun. Macam mana Ya Allah. Allah? Dia kata, memang ada seorang yang melakukan dosa dan dia telah bertaubat pada dosanya dan aku ampunkan dosa dia. Masya Allah. 40 tahun Betul dia, dia, dia buat maksiat, satu saja. Dia minta sekali saja minta ampun. Allah ampunkan dosa dia dan rahmat Allah kembali turun. Nabi Musa pun tanya, Ya Allah, boleh tak aku nak tahu siapa orang tu? Mm -hmm. Nabi Musa nak tahu sebab Nabi kagum 40 tahun dia buat maksiat satu, satu pengampunan je Allah bagi dengan sahaja. pengampunan sekali. Satu je. Kan je. Kan aku Bodo nak tahu ya all kan Allah. Kan Boleh Allah. tak aku nak tahu siapa orang tu? Kata kata Allah. "Wahai Musa, sesungguhnya ketika dia melakukan maksiat aku sembunyikan. Aku tutup dia. Apatah lagi selepas dia bertaubat, lagi aku nak tutup dia." Jadi cerita dia Zaleh Zamat. Kadang-kadang musibah yang berlaku di sekeliling yang kita nampak macam yeah. dahsyat dan besar kadang-kadang bukan kerana orang lain kadang-kadang mm. kerana kita kadang-kadang kerana kita sebab, eh? hmm. sebab tu oh. setiap apa yang jadi dalam kehidupan kita apa-apa musibah yang berlaku ni kadang-kadang tak perlu tunding dari tunding jari kepada siapa-siapa oh, ini pasal dia ni lah oh, ini orang ni lah yang pi apa semua oh, pakai macam tu buat macam ni oh sebab dia ni sebab tunjuk diri kita. Betul. Satu kita tunjuk orang lagi yang lebih empat, empat lagi tunjuk kat tunjuk kita dan. kan ustaz. Jadi Ustaz <laughs> Ahmad waktu tu, waktu ni, waktu ni ialah waktu kita bermuhasabah diri. Betul. Allah Betul. sebut dalam ayat ni Allah kata apa? Allah akan memaafkan sebahagian besar daripada dosa-dosa kamu. Salih al alaihi wasallam. Yang syarat kita bertaubat kepada Allah, kita beristighfar kita minta ampun kita muhasabah diri mungkin apa yang berlaku ini bukan kerana orang lain tetapi kerana kerana ya, kita sendiri ha macam tu wallahu alam Allah. panjang pula cerita dia tu itulah dia kena muhasabah ha. diri sebenarnya tu, kan apa pun sebenarnya kita kena muhasabah diri kita dan kadang-kadang betul lah macam ustaz kongsikan kan kita sering kali nampak kesalahan orang lain yang tu hmm. kita celik pula tapi hmm. kesalahan kita dosa kita kita tak tak pandang balik kita tak orang kata tak tapis balik jadi kita kena banyak kali banyakkan muhasabah diri Kalau Selepas solat tu ambil tempoh bertenang kejap berdoa sebaik mungkin sebab kita tak tahu mungkin dalam doa kita tu dia antara doa yang kita yang ketika itu Allah mengangkat doa kita ke kan Ustaz betul. kan time hmm. itulah Allah nak mengampunkan dosa kita dan sebagainya sebab kita tak tahu kadang kadang kita doa ni ada yang macam nak cepat hmm. ha, laju je doa yeah, dia yeah, ada tak? ada masanya kita berdoa dengan sepenuh hati sepenuh jiwa kita kan time itulah begitu nikmatnya rasa Ustaz kan betul, betul. bila kita dapat betul-betul memohon keampunan daripada Allah SWT moga Allah mengampunkan kita dan mengangkat segala dosa kita insyaallah Okey dan seterusnya Ustaz. Saya nak petik daripada um Facebook ni daripada hmm. Daing Mahdi ya. Eh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam okay. telah berkata. Daing. Daing ya, oh, Daing Mahdi. Hebat eh, ni, ni, pahlawan ni. Oh. Adakah <laughs> uh, orang itu dikatakan beradab jika dia mengetahui di satu tempat itu ada musibah, penyakit, tapi orang itu tetap masuk ke tempat itu juga? Hmm. Ha macam mana tu Ustaz? Okay. Beradab ke tidak <laughs> Apa yang Okey baik, terima kasih Daing Mahdi atas soalan tadi. Masya-Allah Ustaz Jumat yang bagus soalan tu. Mm -hmm. Kita balik kepada apa yang diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai satu hari ya. Yeah. ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dalam satu perjalanan ke satu tempat, tiba-tiba dimaklumkan kepada Sayyidina Umar bahawa tempat yang dalam tujuan mereka itu mm -hmm. ada wabak yang berlaku dekat tempat tu. Mm -mm. Maka Allah mesti jimat kata nak Umar Amirul Mukminin ketika itu dia kata tak apa macam tu kita patah balik ajalah yeah. kita patah balik kita jangan masuk ke tempat tu mm -mm. lalu dikatakan kepada saya Umar apakah kamu tidak percaya kepada takdir mm -mm. Ha, kalau Allah mentakdirkan sesuatu maka kenalah mm -mm. kalau tak kenal, tak kenalah ha. yeah. jadi berkata Saidina Umar yang lebih kurang maksudnya dia kata apa salahnya aku memilih untuk takdir yang baik berbanding dengan takdir yang buruk. Mm -mm. Maksudnya takdir itu memang takdir tapi dia option lah. Oh option lah. Option kalau kita yeah. masuk tempat tu, kemungkinan uh -huh. besar kita boleh kena. Uh -huh. Kan? Walaupun ada kemungkinan tak kena, tapi ada kemungkinan juga Betul. kena. Sedangkan kalau kita patah balik dan kita tak pergi saja, maka peluang untuk kena tu, peluang untuk kena tu tak adahlah. Mm -mm. Maka Betul. memilih untuk dan tidakkah kamu dengar Nabi SAW menyebutkan tentang seandainya berlaku satu wabak di satu tempat, maka yeah. orang daripada luar jangan masuk ke dalam. Mm -mm. Dan orang dalam luar, orang di dalam tersebut jangan keluar. Yang maka true. ini disebut sebagai kuarantin yang kita duk hmm. buat ataupun kita praktikkan ini yeah, berdasarkan yeah. kepada apa yang telah disebutkan oleh baginda Nabi SAW so, Itu cara dia. Mm. Maka itulah di antara adab yang kita kena jaga yeah. supaya tidak merebak ataupun tersebarnya wabak-wabak tersebut. Mungkin yang itu kita boleh salih sambat kita boleh praktikkan sebagaimana telah disebutkan oleh baginda Nabi SAW Hmm, wallahu a'lam. Itu dia sebenarnya hmm. kan. Ah itu yang kita sering kali apa ni buat kan tapi kita tak tahu sebenarnya di sebaliknya kan. Ya, yeah, oh, betul macam itulah ha. sebenarnya ini Islam mengajar kita betul. kan begitu penuh dengan adab, penuh dengan cara yang yang, yang cukup berhemah sebenarnya bagaimana untuk kita mengatasi anak-anak uh, sekarang ini pandemik COVID-19 kan? Okey. So, Berbalik pada hmm. soalan kita. Ia ialah okay. uh, kalau kita tengok sekarang ni di media sosial macam-macam dengan boleh dikatakan dengan kata-kata yang yang kurang senang lah, eh, kurang baik ya Allah. Kan dengan betul, betul. Uh, mereka yang dicampit dengan COVID-19 hmm. ini seolah-olah macam di disisihkan, dipinggirkan. Betul. Sedangkan itu ditakdirkan oleh Allah. Allah. Mungkin Yalah kita tak tahu mungkin kita pun kita pun tak nak tapi benda tu dah terjadi kepada mereka dan mereka pun tak nak perkara itu berlaku kepada Betul. mereka dan kita sebagai masyarakat bagaimana sebenarnya menjaga mulut kita supaya akhirnya tidak menyakiti macam tadi ustaz dia cakapkan kita tak nak orang sakitkan hati kita ya. kita pun jangan sakitkan hati Betul. orang kan hmm. tapi masalah ini antara masalah yang paling susah kita nak lakukan walaupun sebenarnya ia merupakan paling perkara yang paling mudah untuk kita buat Betul. kan ustaz Silakan. Saya Allah Robi. Saya simak bila kita tengok apa yang yeah. apa yang berlaku dalam media sosial ni kita rasa macam uh, saya takut pun ada, hmm, sedih betul, pun ada. Kadang-kadang bahasa-bahasa yang kita gunakan tu Subhanallah Allah saya simak, tidak menggambarkan kita bahawa kita ni akhlak akhlak Islam, Islam kita. Islam betul. Allahuakbar. For, for whatever things lah. Saya cakap bahasa Jerman sikit kan. For whatever things <laughs> that happen kan. Kalau dia bahasa saudara, kampung <laughs> tu. Masa <bahasa> kampung kita <laughs> kan. Apa yang berlaku dalam kehidupan kita tambah-tambah yang berlaku itu kepada saudara se si Islam kita. Ya, saudara se ya. Islam kita ni Nabi SAW alaihi sebut la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tak sempurna iman seorang kamu ya. sehingga kamu mengasihi saudara kamu tu sebagaimana kamu kasih diri kamu sendiri. Sayang ni lebih daripada selia sama macam kita sayang diri kita sama macam kita sayang anak-anak kita. Mm -mm. Saudara se si Islam kita maka tidak ada bahasa yang lebih cantik apabila kita menerima berita berlakunya musibah kepada saudara saudara Islam kita ialah melainkan kita mendoakan kebaikan untuk dia. Mm, mm, mm. Saya nak minta boleh tak tolonglah Sini, bila berlaku musibah benda-benda yang macam ni kita tengok disebabkan kita tak sepahaman kadang-kadang kita kita cuma bukan kawan-kawan kita ke apa semua kita kita menggunakan bahasa-bahasa yang tak sepatutnya kan okay. tak sepatutnya berlaku demikian mm. kan musibah gunakan perkataan kata bahasa tidak ada tidak ada manusia yang uh, nak diri dia ditimpa penyakit betul tak ada betul. orang sudah langsung Allah Subhanahu tak ada, tak ada manusia tapi takdir Allah dia kena sekali Allah Subhanahu dan tak mustahil pula takdir Allah pula kita kena naudzubillah min dzalik kita pun tak mau kena saya faham perasaan macam mana keadaannya bila orang uh, ada orang yang terkena dengan uh, dengan dengan uh, covid-19 ni ya, ya si dia tu sangat stres betul stres dah lah dia sakit macam tu mm -mm. dia sendiri berhadapan dengan orang kalau nak sembuh penyakit dia tak boleh stres mm -mm. dia dia kena tenang-tenang yeah. uh, tubuh dia akan recover sendiri betul tetapi kalau dalam keadaan dia sakit orang caci dia orang maki dia orang kata stresnya hidup Allah saja mm -hmm. yang tahu betul bukan setakat dia berhadapan saya pernah tengok satu video yang dia buat di di Singapura cerita tentang macam mana masyarakat melihat kepada masyarakat masyarakat melihat kepada Allah Muhammad Said orang-orang yang berhadapan keluarga yang berhadapan dengan Covid. Hmm. Dia sebelum dah stres dah. Hmm. Keluarga dia juga di pinggirkan, di pulaukan sebagainya orang, hmm. orang tak mau, orang tak mau bercakap, orang tak mau apa, sebagainya. Soalan macam Allah Rabbi saya, saya saya kita boleh faham suasana dan tekanan yang yang dihadapi oleh mereka. Maka waktu ni bila sahabat-sahabat bila ataupun saudara-saudara se-Islam kita berhadapan ya. dengan suasana macam ni bukan kejian, bukan cercaan, tetapi doa Betul. dan bahasa-bahasa yang baik hmm. sepatutnya dilantunkan ataupun disampaikan kepada mereka. Hmm. Walau macam mana keadaan mereka, walau di mana mereka berada, kita menggunakan bahasa-bahasa yang baik, doakan mereka dengan kebaikan. Insya Allah kata kata uh, berkata scorpion kumpulan penyanyi tu what you give you get back you get back oh, <laughs> kan, uh, kan what you give you get back macam mana kita treat orang <laughs> macam tu nanti orang kan Trik kita layan kan, kita. Insya-Allah apa-apa kebaikan kita bagi kat orang, insya-Allah kebaikan tu akan sampai dekat kita. Betul. Okey, saya nak relate, relate sikit. Boleh, boleh, boleh. <laughs> Okey, saya nak relate balik apa? What you give you get back kan? Yeah. kan kita yalah bila kita bergosip kan, tengok hmm. macam orang tu terkenal dan sebagainya kan kita mula bercakap-cakap dengan sesama kita mengenai penyakit tu lah semua-semua. Dan akhirnya dan akhirnya orang yang yang kita berkata tentang orang seseorang itu, mereka berkecil hati. Yeah. mereka terasa hati dan mereka pula mendoakan kepada kita ha, bila dah kena nanti baru tahu ha, oh. jadi benda tu kita pun takut juga yeah. sebenarnya bila yeah. dan betul. akhirnya mereka dah berkecih hati dengan kita yeah. segala tuduhan yang telah pun kita berikan kepada mereka dan akhirnya orang-orang yang teraniayanya doa dia diangkat ustaz Allah kan okay. Allah bagi besar takutnya kan betul, betul, betul. jadi bila nyalah bila dia mendoakan perkara itu kepada kita adakah mungkin kemungkinan besar perkara <laughs> itu akan berlaku ustaz baik channel ah eh? Apa yang diajar oleh Nabi SAW? Apa yang diajar oleh Nabi SAW bila Nabi SAW, bila ada orang sakit, apa yang Nabi SAW suruh buat? Yang pertama Nabi SAW suruh ziarah ziarah. Mm -hmm. ha, tapi dalam isu COVID-19 tak boleh nak ziarah, kau so, kuarantin Maka kita ha, itu bentuk ziarah kita ha, sekarang ni bentuk ziarah kita ialah dengan, dengan menggunakan media sosial Betul. Ha, kita. Paling tidak kita message dia, kita tanya kabar ha, sihat ke macam mana keadaan sekarang ni ha, ada improvement tak? Ini bahasa-bahasa yang baik. Bila kita ziarah, Salih Allah Syih Muhammad yang pertama, yang kedua ialah kita menggunakan bahasa-bahasa yang baik kepada orang yang ditimpa musibah ditimba penyakit guna perkataan bahasa-bahasa yang menambahkan keceriaan dia hmm. bukan menggunakan bahasa-bahasa dia kata Oh, kawan aku kena macam ni juga Dua minggu aja. Ah, oh, betul. Orang orang kita <laughs> ni. selalu. Uh, macam dia kadang-kadang kan? dia bunyi-bunyi uh, melawak aja. Tetapi sebenarnya kepada yang orang yang duduk tu dalam kan? situasi itu dia dia sangat sensitif. Betul. betul. Dia tak patut kadang-kadang melawak aja, tapi kita kita anggap macam melawak tapi sebenarnya tak bagi dia orang dia sangat sensitif. Bukan bahasa yang baik. Oh, masya-Allah nampak seri dah hari ni. nampak hmm. macam makin makin uh, sihat nampak. Sihat. Walaupun kita nampak dia makin teruk lebih. Gunalah bahasa-bahasa baik-baik. Bahasa bahasa nampak makin sihat dan nampak makin makin elok sebagainya. Bahasa-bahasa tersebut boleh membantu meningkatkan semangat dia untuk untuk lawan dengan penyakit tersebut. Yang ketiga, adab kita ialah kita berdoa kepada dia. Kita doakan dia. Kita sebut kepada dia Allah macam yang Nabi SAW alaihi ajar. Nabi hmm. SAW pergi jumpa seorang sahabat, Nabi orang tu sakit, Nabi SAW alaihi baca doa. Nabi kata, "Allahumma rabban nas azhibil ba'sa ishfi anta syafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman." doa kita panjatkan kepada dia. Dan bila dia dengar doa kita, dia akan jadi tambah semangat, dia akan tambah sihat mudah-mudahan. Kemudian kita kata kat dia, tolong doa kat saya sama. Hmm. Ha, sebab orang yang sedang sakit ni doanya Allah pandang, Allah lihat, Betul. Allah dengar. Tolong doakan dekat saya sama. Hmm. Dia pun doa Ha, mudah-mudahan kamu pun rasa macam saya rasa. Allah janganlah. <laughs> Tapi dia tak buatlah macam tu sebab kita doa baik dekat dia. Uh -uh. Unless kita doa tak elok dekat dia. Ah dia, kan? ha, dia uh -huh. duk tengok kita dalam Facebook kita duk maki hamun dia dia pun angkat tangan la doa buruk kat kita itu oh, yang kita tak mau. Betul. Maka betul. dia akan berdoa baik bila kita juga berdoa baik untuk dia. Kita betul. pun sampai ziarah dia kita pun tanya khabar kat dia dia berasa macam kita ngambil berat tentang dia mesti dia akan doa kita benda yang baik-baik. Maka dia pun doa mudah-mudahan Allah bagi kebaikan kepada kamu. Terima kasih atas ingatan sebagainya. Ha, itu cara dan adab bila kita menziarahi ataupun kita mendapat berita ada di kalangan sahabat-sahabat kita yang ditimpa dengan penyakit ni ha hmm. alam. Ya, itu dia sebenarnya cari ni kan. Ya. Okey. Okey dan ada ada kisah ustaz. Hmm. Kisah dirakamkan oleh Allah SWT Nabi Ayub uh, diuji dengan penyakit yang misteri, ya. Yang membelenggu dirinya dan uh, ditimpa ujian dalam tempoh yang agak lama Betul. Ustaz kan. Hmm. Dan kemudian uh, ia dipaparkan dalam surah Al-Anbiya ayat 83 hmm. yang bermaksud dan sebut kanlah peristiwa Nabi Ayub ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya dengan berkata sesungguhnya aku ditimpa penyakit sedang engkaulah sahaja yang lebih mengasihani daripada segala yang lain yang mengasihani jadi boleh ustaz mungkin boleh kongsikan di sebalik surah ini baik doa doa ya jadi subhanallah saya umat tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian ya. apa yang dilalui oleh Nabi Ayub AS apabila ditimpa oleh penyakit dia mengingati Allah apabila diuji dengan penyakit. Mm -hmm. Ini perkara yang kita kena buat bila kita ditimpa ujian dan musibah. Sebab tu Allah menyebutkan dalam ayat yang kita bacakan tadi bila sebut bila kena saja apa bentuk musibah yang menyakiti kita, mm. menyakiti orang mukmin. Benda pertama yang kita kena sebut inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Mm. Kita kembalikan apa yang berlaku itu kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kita tahu bahawa Allah memberikan ujian Kata Nabi Ayub alaihi salam, sallallahu alaihi wasallam, Allah memberikan penyakit dan Allah kata apa? Dan dia kata apa? Tidak ada yang lebih mengasihi lebih lebih mengasihi hamba yang melebihi daripada Allah SWT. Maka apa yang Allah takdirkan kepada dia dan takdirkan kepada hambanya ya. itu adalah terkait dengan kasih sayang Allah kepada dia yakni akan pasti terkandung hikmah di sebalik dengan apa yang berlaku walaupun kadang-kadang kita rasa macam kenapa lah musibah ni kenapa lah jadi macam ni kenapa jadi macam tu Rupa rupanya yang Allah simpan itu ialah hikmah hanya orang yang bersabar dan bergantung kepada Allah SWT pasti akan melihat hikmah di sebaliknya orang yang tidak bersabar patah hati dia mak maka apa yang berlaku Salih Ali bin dia tidak akan berjumpa dan tidak akan melihat akhir kemahdis sebalik apa yang berlaku sebab hmm. tu balik kepada Allah Subhanahu taala banyakkan zikrullah dan memang peni sofi kalau ya. kita ni sakit ya. kalau kita ditimpa sikit ujian waktu tu baru ingat Allah banyak kan? betul, al ya betul mulut tu duk zikir Lasa Allah. je Allah betul Allah Allah angkat tangan ya Allah betul. ya Allah waktu Allah tu Allah bagi kita senang-lenang sikit Lupa dah nak angkat tangan Lupa dah nak zikir kepada Allah Lupa dah nak sebut-sebut nama Allah Kadang-kadang mm -mm. mm -mm. macam tu Cara Allah nak tunjuk kasih sayang dia mm -hmm. Dia nak kita dekat dengan dia mm -hmm. Dia nak kita angkat tangan selalu Dia nak kita zikrullah mm -hmm. selalu Dia nak kita solat-solat selalu Buat ibadat selalu Tapi kita makin-makin dapat kebaikan Makin jauh daripada Allah mm -hmm. Maka cara untuk Allah dekatkan kita balik kepada dia Allah bagi sikit ujian Lepas tu kita angkat tangan balik mm -hmm. Kan? Ha, tu cara mm -hmm. Allah nak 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 mendekatkan diri kita kepada macam dia ha macam sebab tu sebab kalau tak ada ujian pun dah jadi lain istidraj pula ustaz betul kan? lah. ya, tu betul lah yang tu yang kita ujian takut juga, kan? betul nak amat kadang-kadang Allah bagi nikmat tu pun jadi istidraj hmm. musibah ni bentuk nikmat ni lagi dahsyat sebab oh, dia ya tak, tak berasa ni. kata dia sedang diuji betul? kan ha kan kita betul. tak nampak ustaz kan Allahuakbar okey dan apa ni ialah uh, bila kita dah dah menghadapi musibah kan uh, jadi kita kena sentiasa berdoa bertawakal hmm. kepada Allah kan dan kena ada usaha di samping itulah betul. kita tak boleh duduk dan hanya hanya orang kata hanya mengharapkan okey tak apalah uh, orang kata follow the flow a yeah, lah. ikut je kan berserah hmm. kepada takdir dan sebagainya kan hmm. tapi sebenarnya di samping itu perlu ada usaha ustaz betul. kan dalam Islam pun dia memang tekankan benda ni kan kena hmm. tiga perkara ni memang orang kata ber berkait rapat lah hmm. tak boleh dipisahkan maksudnya hmm. dengan adanya uh, kita berdoa kita bertawakal kita hmm. berusaha dan akhirnya kita bertawakan. Ya yeah, Nasihat ustaz mengenai perkara ini. Saya pesan selalu dalam keadaan uh -uh. dalam keadaan kita duduk dalam situasi yang macam ni, kita tak boleh nak buat apa. Yeah. Sofi, kita tak ada sahabat-sahabat yang menyaksikan melalui kaca TV. Kita memang tak boleh nak buat apa-apa. COVID-19 duduk di sekitar kita. Kita tak, betul. tak boleh nak keluar. Takkan kita nak duduk di rumah selamanya? Takkan kita tak mahu keluar langsung? Mm -mm. Kan kita, kita kita ada urusan, ada kerja kita yang kita yang kena buat. Kita kena cari rezeki, kita betul. kena betul. apa sebagainya. Betul cuma nya ingat nak dalam situasi ni tolong ingat duit duit eh nah, duit okey duit. duit eh ni bukan love kecil ah bukan mini love ustaz kan duit. duit duit tu apa ya. doa mm -hmm. usaha ikhtiar tawakal doa usaha ikhtiar tawakal doa doa panjang doa kita orang Islam ni Salih ke okay. muhammad nah doa ini senjata orang mukmin dalam satu Doa ni kita ada kekuatan yang orang lain tak ada. Doa, doa, doa. Cuma satu saja dengan doa ni kena yakin. Yakin. Yakin, yakin. biiznillah Allah akan bagi. Tapi syarat doa yakinlah. Yakin, yakin. sekali ada syarat. Baca bismillahilladzi angkat tangan saya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim bismillahil ladzi la yadhurru ma shay'un fil ardi wa sama la sama'i wa huwa sami'ul alim bismillahil ladzi la yadhurru ma shay'un fil ardi wa la sama'i wa sami'ul alim ni kita baca doa ni kan ni kan nabi kata takkan tertimpa musibah pada hari ni syarat satu aja yakin yakin kita dah bincang dah itu kan pasal betul, doa ni kan betul doa ni doa yang kedua doa ada satu lagi doa sallallahu okay. alaihi wasallam yang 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 disebutkan Allahumma akhshif 'anna al-bala wal waba wal ma. sallallahu alaihi wa sallam uh, ma la yakshifu ghayrak ya allah selamatkanlah kami daripada bala daripada wabak daripada kesusaim menimpa kami tiadalah kesem kesembuhan melainkan daripada engkau tu di antara doa doa yang pertama doa yang kedua ialah sallallahu alaihi wa sallam usaha dan ikhtiar usaha ikhtiar tolonglah pakailah mask sebab kau nak pakailah mask bukan sebab seribu ringgit tu sebab hai tu antara usaha kita usaha kan, lah kan tolonglah jaga physical uh, distancing. distancing tolonglah betul. Kita, betul, betul. kita kita nak, nak peluk kita pun rindu nak peluk-peluk rindu nak cip tapi sabarlah betul. yang ketiga betul. yang keempat ialah tawakal kita serah tawakkal. balik kepada Allah betul. SWT Wallahu'ala wallahu ala.